Ada beberapa faktor yang menyebabkan saya uh, membuat kenyataan hari ini meminta Najib untuk supaya beliau mengundurkan uh, diri sebagai Perdana Menteri sekarang. Uh, ini kerana beliau telah gagal membuktikan kepimpinan yang boleh dipercayai dan diharapkan. Uh, dan rata-rata nampak bahawa rakyat tidak lagi meyakini kepimpinan beliau ha? Terutama sekali beberapa isu Pertamanya isu ekonomi Keduanya isu agama Ketiganya isu perkauman Keempat isu rasuah dan penyelidikan kuasa Dan yang kelima yang paling ketara sekali ialah Sikap Najib ni uh, Sikap sambil lewa tak peduli dan tak bertanggungjawab tentang apa yang berlaku dan dilakukan oleh beliau sendiri Beliau Najib telah memungkir janji, janji-janji pilihan raya Sama ada melalui ucapan-ucapan uh, dia dan juga manifesto UMNO Barisan Nasional Fisli yeah? uh, Sebagai contoh, saya masih ingat apabila Pakatan Rakyat uh, mencadangkan Supaya mengesyorkan bahawa kita, Pakatan Rakyat akan menurunkan harga minyak selepas pilihan raya dia kata minyak tak boleh turun Tetapi dia janji minyak tidak akan naik Apa yang berlaku? 3 bulan Hardly 3 bulan Belum sampai 3 bulan dia naikkan harga 30 sen 30 sen Alasan dia nak kurangkan subsidi Maknanya harga naik lah Kemudian ikutan daripada itu Harga gula pula dihapuskan Tapi dihapuskan naik 30 sen 30 sen Kemudian tu tarif elektrik Bulan Januari naik 100%. Sekarang ni apa yang diwar-warkan Iaitu tol yeah? Tol akan dinaikkan Begitu juga dengan uh, public transport Seperti LRT, bus, ha, Lori-lori yang mengangkat uh, Apa di bahan-bahan makanan uh, Pembinaan dan sebagainya Ini semua akan melibatkan Kos akan naik yeah? So kemudian tu Juga yang keduanya hutang negara telah mencecah lebih 600 bilion. Satu angka yang amat menakutkan kita. Maknanya rakyat anak-anak kita akan dibebani oleh hutang ini. Jadi nak menutup hutang-hutang ini semua ni, maka itulah sebab kerajaan mengenakan cukai, membuat uh, mengambil tindakan-tindakan yang menyusahkan rakyat terpaksa. Kerana kerajaan tidak ada duit. Ya. Yeah nilai ringgit jatuh begitu ketara sekali berbandingkan negara-negara lain terutama sekali dalam tak ASEAN ini hmm? mengikut World Bank Report mengikut laporan World Bank Bank Dunia pada tahun 2011 saja 200 bilion RM200 bilion hilang lagi pada sistem yang ada di negara kita ini maknanya ketirisan rasuah dan sebagainya duit dihantar ke luar negara tak boleh dikesan. Ha? <coughs> Kemudian kos sara hidup melonjak begitu ketara yang sedang dialami oleh masyarakat terutama sekali dalam masyarakat bandar. Dan uh, keperitan ini uh, saya yakin dan ramai ahli ahli, uh, ahli, -ahli ekonomi yakin Bahawanya akan di di, di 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 dirasai dihadapi oleh rakyat luar bandar dalam masa 2-3 bulan akan datang kerana apa? kerana apabila kos pengangkutan naik apabila melalui minyak dan sebagainya cuba bayangkan harga bambang ikan keperluan ikan, sayur-sayuran dan sebagainya diimport, diangkat oleh lori daripada Siam atau Kemeradan datang ke pasar burung uh, selayang contoh daripada selain borong nak hantar ke felda ke pendalaman itu semua kos pengkutan naik tol naik semua naik so akhirnya yang terpaksa menanggung kenaikan ni semua ialah rakyat termasuklah rakyat luar bandar ha? yang ini yang kita perkataan rakyat bimbang lama dah kita dah nampak dah benda-benda ni tetapi oleh kerana nak menang pilihan raya ha? BN UMNO BN bawa kepimpinan Najib ni dia uh, menabur berbagai janji gula-gula dengan brimnya lah dengan itu dengan ini you know dari segi agama eh? kalimah Allah pada saya ini adalah mainan politik yang sekarang ni makan diri balik oleh kerana nak menang pilihan raya uh, pada pilihan raya yang lepas uh, nak dapatkan sokongan daripada masyarakat Kristian pengundi-pengundi Kristian maka dia apa ni mengadakan perundingan melalui menteri dia Idris Jalal dengan um, persatuan uh, Katolik atau Kristian community uh, dan uh, apa ni bersetuju 10 perkara 10 point untuk menyelesaikan masalah salah satu perkara yang paling penting dalam 10 point itu ialah membenarkan penggunaan kalimah Allah oleh orang yang bukan Islam oleh Kristian di Malaysia dan di di Malaysia dan di Sabah Sarawak membenarkan pengimportan buku alkitab di ke dalam negara kita ini dalam bahasa Indonesia dan bahasa Melayu dan Iban dan sebagainya menggunakan kalimah Allah membenarkan percitakan Alkitab dalam bahasa Malaysia tanpa sebarang kena apa ni condition asalkan dengan satu syarat ada salib di luar kalikulitnya itu apabila penghakiman dibuat oleh mahkamah rayuan babau ini Najib pergi Sabah Sarawak Beritahu orang Sabah Sarawak Oh per, uh, ni Keputusan mahkamah ini tidak Meliputi Sabah Sarawak Ini satu perkara yang tak masuk akal Kerana undang-undang undang-undang negara Hakim-hakim negara ha? Ha. Jadi ini tak masuk akal Tetapi itu permainan dia Balik di sini dan peribunan agung UMNO Dia bertegas bahawa kalimah Allah ini Untuk orang, orang Islam saja Nih Permainan Najib So saya rasa ini senjata makan diri Kemudian dari segi isu perkawaman Bermula dengan Chinese tsunami ha? Ya? Apabila Pusat Pilihan Raya diumumkan Dia rasa terkejut Dan dia menggunakan perkataan istilah Chinese tsunami Dan ekoran daripada itu Surat khabar utusan terutama sekali Muka depan mempersoalkan apa lagi Cina nak Pemimpin-pemimpin UMNO Buat Ber... Cara terang-terang pasal The leader Dah bercakap dah, ini leadership example Bila pemimpin dah bercakap macam itu Anak ah, buah pun bercakap, dah berkongkong lah Kemudian sebelum Felda eh, Sebelum pilihan raya 13 Masa dia marah dengan nak dapatkan sokongan daripada penuh ke Felda Kalau you masih ingat Ha? ada sekelompok orang Fadal yang tak bersetuju dengan cadangan uh, penyelenggaraan uh, Puan Fadal Global dan sebagainya apa perkataan dia gunakan? haram jadah ya, yeah, ya. Yeah. seorang pemimpin tak boleh gunakan ayat-ayat tu sejak zaman Tengku Rahman sampailah lama Dolah Badawi yang tidur ni pun tak ada gunakan perkataan-perkataan tu Mahathir ni pun tak gunakan you know Haram jadah, what is haram jadah? Kemudian rasuah dan penyelenggan kuasa. Hmm? Pemberian projek-projek mewah. Walaupun dia kata kita ni nak mengamalkan transformasi, keterbukaan dan sebagainya. Tapi kita lihat. Projek-projek mega dia beri macam tu saja. Contoh. MRT Ampang. Hmm? Shortlisted. Kami ni, Josh Kane tak, tak apa, orang kata, tak qualified. Dari segi teknikal dan financial. Dari segi experience, out. Nak pulang duit dia Najib offered Terus kasih perintah Arahkan beri pada Josh Ken Pasal apa? Tan Kehok Kawan baik dia Salah guna kuasa Macam Gaman Jet hmm? Gaman Jet Hanya boleh digunakan Untuk Urusan resmi kerajaan Maknanya kalau ada Mesyuarat Di Kelantan Haa? Eh? Ataupun di luar negara lah itu yang termaktub dalam aturan-aturan kerajaan ialah yang boleh pakai agong permaisuri agong perdana menteri dan timbalan perdana menteri nama-nama bini-bini dia ikut ya mengikut ya lah ni Rosmah boleh berlagak macam Qatar ha bila press bantai-bantai tanya-tanya dia kata apa i've been using meter saya dah gunakan jet kerajaan lama sebelum menjadi perdana menteri Yeah. The cost nak maintain tu Satu jam perjalanan 27 ribu RM Levish Ini Najib Dia punya bill electricity Jawapan dalam parlimen ha? Jawapan bertulis dalam parlimen Jumlah wang yang kerajaan terpaksa Bayar pada tenaga nasional Untuk rumah Najib Rumah Perdana Menteri Sri Perdana tu Kompleks Sri Perdana tu 2.2 juta itu lagi 2.2 juta, saya nak beritahu you. Biar you faham sikit benar ni. 2.2 juta setahun ya. Eh. I, I do calculation for you. 2.2 juta setahun bagi dengan 365 hari. RM6,000 satu hari. Sedangkan rakyat kena bayar bil ni. Dia tak bayar bil. Tapi kita kena bayar 100% tambahan ni. Kena 100% Mungkin orang UMNO tak kena bayar kot hmm. ha? Orang pakatan saja kena bayar 100% peratus orang UMNO kecuali kot Okey Itu Itu satu satu bulan RM6,000 RM20,000 Jawapan dalam parlimen Okey Bil air dia RM330,000 setahun Saya nak beritahu ni Bagi dengan RM365 hari RM365 hari ya. Eh? Maknanya RM900 satu hari kalau bagi kali dengan 30 hari satu bulan Maknanya Satu bulan RM27,000 Bil air Selip perdana Sedangkan zoo negara Saya dimaklumkan Katanya tak sampai RM10,000 sebulan Mana? <tuk> ha, Kemudian maintenance of aircraft Kau terbang dia Untuk makluman Ya Sejak dia jadi Perdana Menteri, saya nak beritahu you, untuk makluman awak juga lah. Sejak dia jadi Perdana Menteri, ada lima, tiga jet VVIP yang di-refurbish begitu hebat dan dua helikopter. Maintenance kau minyak saja satu satu tahun tahun 2012 14 juta. Maintenance penyelenggaraannya 174 juta. Maknanya 184 juta. Saya nak biar you, paham faham tu di dalam ni cara detail. 184 juta satu tahun kalau dibagikan dengan 365 hari, maknanya satu hari 500,000. Satu bulan kali 30 hari Maknanya 15 juta satu bulan Ni Ini ini wasati apa ni Rakyat Oh kena berjimat cermat Berhemat Kena tighten the belt dan sebagainya Apa lah ayat digunakan ha? Ayat elok-elok sajalah Tapi dia Don't enjoy Oh nak menyelesaikan masalah Maka dia sacrifice Apa dia Potong 10% 10% daripada dia punya uh, apa Entertainment allowance Entertainment dia 66,000 sebulan Selain daripada gaji lah mana si budang matos Moidin Yassin Sibu si tiga Pasal entertainment lawan dia Tiga Menteri-menteri Sibu sepuluh ribu Maknanya potong RM1,000 sebulan Timbalan menteri Lima ratu Dah Campurkan semua Jumlah Ialah Lebih kurang Lima puluh Setahun Eh lima puluh sebulan Kali dengan dua belas Bulan Maknanya Enam batu ribu Ya jimatan Rosma berbaharaja lelah menggunakan jet kerajaan ke hulu ke hilir ha? why can she use kerajaan macam ni who is she she the deputy the wife of the prime minister tak termaktuk termasuk dalam perlembagaan negara dia bukan wakil rakyat pun dia bukan menteri pun oh jawapan pada saya pergi sana bukan nak main nak bawa foreign investor datang ke Malaysia nak mengharumkan nama negara kalau macam tu ah, ha, jadi menteri sajalah Hanifah Aman berhenti sebagai menteri eh, menteri luar negara kerana dia tak mampu agak nak mengarungkan nama negara. Mustafa Muhammad berhenti sebagai menteri perdagangan kerana dia tak layak, tak mampu gagal nak bawa apa? Um, pelabur pelabur daripada luar negara. Ha? Maka itulah sebabnya Rosmah Terpaksa dia hantar agaknya. You know. Kalau betul kabinet lulus kabinet pun salah. Kabinet ini wrong. Mana BPR hari ini? Apa tindakan BPR? Ha? BPR pun pilih bulu juga. Ikut arahan. Perdana Menteri kata cek-cek ini, ini. Ini dia. Jadi saya nak cadangkan. Demi negara dan kesejahteraan rakyat, Najib mesti berundur sekarang juga. No two ways about it.